Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya Puan Nurlia binti Muhammad Syahari, Guru Besar Sekolah Kebangsaan Batu Maung. Alhamdulillah, Sekolah Kebangsaan Batu Maung telah terpilih bagi program transformasi sekolah atau lebih dikenali sebagai TS25 bagi kohort 6 pada tahun 2021. Program ini merupakan sebahagian daripada usaha Kementerian Pendidikan Malaysia ke arah meningkatkan kemenjadian murid dan sekolah berkualiti selari dengan Pelan Pembangunan Pendidikan Malaysia 2013-2025. Fokus utama adalah persekitaran pembelajaran yang menyeronokkan dan bermakna, disokong oleh kepimpinan yang berkualiti serta berwawasan, guru yang kompeten dan beraspirasi tinggi serta komitmen komuniti yang padu. Kini hala tuju sekolah seiring dengan objektif program transformasi, iaitu memantapkan kepimpinan sekolah SLT dan MLT, iaitu Senior Leader Team dan juga Middle Leader Team. Seterusnya, memaksimumkan potensi guru dan murid menerusi peningkatan kualiti pengajaran dan pembelajaran, mengaplikasikan konsep amalan terbaik sekolah serta menggalakkan pembelajaran murid secara aktif serta berfikiran kritis dan kreatif. Seterusnya, mengukuhkan pelibatan ibu bapa, komuniti dan pihak berkepentingan demi kejayaan murid-murid. Dengan ini, saya juga berharap Sekolah Kebangsaan Batu Maung akan dapat merealisasikan dua matlamat utama, iaitu kemenjadian murid dan sekolah berkualiti. Raih potensi anda, serlahkan. Sekian, terima kasih.